Bagus eh, memang ada scene Zilin 6. Wow. Hai, kamu tadi. Leila, ini Litara chong. Kita main dengan Litara chong. Litara. Pakcik terus singkirkan Litara. Eh, singkirkan Litara. Singkirkan Aiman eh. Sebab dia beban eh. Sebab cik cakap, dah kau tak payah main. Malukan aku saja. Ya saya ingat dia dapat coklat lagi. Eh, comelnya. Semangat sikit, bye. Awal. Eh, enemy nampak ke kita bye-bye-bye ni? Oh, itu Marvel yang saya keluar. Itulah Marvel lah yang handsome tu. Marvel, kamu jangan risau Marvel. Kamu tidak akan diapa-apakan. Saya meragui tu. Ha? Kamu ingat? Meragui? Astagfirullahaladzim. Marvel, teruknya. Takkanlah pakcik nak buat benda tak senonoh kat kamu. Marvel, Marvel. Kalau buat apa masalahnya? Ha? Ih, Marvel. Ada pengalaman hitam rupanya. Siapa yang pakai Angela tu? Aling pakai Angela. Lemah juga dia tak ada skin Hello Kitty eh. Kau pakai Angela, ada Hello Kitty? Tak ada. Lemah. Saya mana mampu. Alah, Alek ni. Alah, gurau pun tak boleh. Alamak. First blood, cok. Siapa first blood tu, cok? Harus awas, eh. Diawasi. Nemo. Nemo, eh. Tak apa, tak apa. Awal-awal macam tu lah. Memanglah awal-awal. Nak panas badan je. Nak panas badan. Aling ni dengar pula aku duk mengutuk dia ni. Mau jaga Aling eh. Dia tak ada. Ramai je. Ramai gila kat sana. Girlfriend kau main Angela? Tiba kan? Lemah. Terasa Juzi. Wey! Apa bunuh pakcik ni? Alah, papa. Aduh, tak relax lah papa ni. Hello pakcik, hello. Lama tak masuk. Ye. Macam mana Yin eh? Ada nanti ada ni. Ada Angela dia masuk keluar. Dia buat macam mana? Sampai kita keluar. Oh. Buat dah try. Dah try. It's what a friend does. Kitty's here. Eh, Betty, how are you? Ikat sama dia. Oh, ikat. Ih, cantik cok dekat atas kepala dia cok. Itulah dekat atas tadi. Atas dia cantik. Ada. It's not so hard as baking cookies. Bo. Eh, dia buat danger lagi. Kejap. Nak request backup. Tidak. Alah, dia tengah lagi monyet ni. Saya kena lelap. Dua orang kan? Ya Allah. Apa? Comel je jelah lari kereta. Itulah comel. Comel jadi jauh je. Ah, jadi dia tahu. Well played. Our turret is under
Ya Allah. Aduh, cepat Bunuh Riz. Bunuh Riz, ui. Hari tu jelas suara pakcik. Hari ni baru jelas suara pakcik. Serius lah Amir. Terima kasih Amir. Terima kasih tolong pakcik share. Siapa yang tolong pakcik share ni baik sangat. Thank you so much. Na. Ambil ni. Baik. Eh, alamak ai. Terciduk cok. Hai korang, terima kasih yang menyaksikan makcik. Thank you korang. Nemo, belakang sikit Nemo. Terbaik cok. Macam mana tangkap Fanny? Tangkap aja di mana saja. Pakcik depan ni nak pakai hero lain lah pula cok. Cloud ke Cloudy. Lagi canggih lah cik. Ah, pakai canggih lah. Betul. Dah lah pakcik, dua tu hero favourite pakcik. Keluar pula skin baru, auto cok, merinding. Nak masuk tak boleh lah. Masuk Lian ni tak boleh masuk. Terkeluar. Redor je lah. Tapi cantik je dia punya ni tengok. Dia punya tali tu pun cantik kan. Efek dia kan. Gila lah tali ni efek dia. Ni belakang sikit Mia, belakang sikit. Belakang lagi. Allah, tak sempatlah nak buat. Tinju. Hai tuan. Hai, hilang pula. Aduh. No signal pula. Jap. Under attack.
Our inhibitor turret is under attack. Your team destroyed a turret. Nah, Kenshin. Tak pakcik nak bagi nyawa. Cantik cok atas dia, efek dia. Macam turun daripada langit cok. Turun dari langit. Efek dia memang padu cok. Nemo, ya Allah, aku terciduk aje. Nemo. Tak apa, Mino. Santai, santai, santai. Pakcik pun dapat dua je, cok. Anjing lah pakcik ni, cok. Masuk je lah. Alang-alang tak ada benda nak buat. Tak ada benda nak buat. Kita ada lock pakcik eh. Yelah, lock tu ada, tak ada benda tu. Pakcik masuk tu lagi kuat lah. Yo. Terbaik cok. Alah, cepat sangat korang ni. Alamak ai. Cuba buat bed box ai. Bed box ah. Agak coklat. Ui, semua coklat cok. Kita test item kan. Tak kira. Aku tak kira yang mesti nak coklat. Jo. Pakcik red gamble lah ni je. Siapa-siapa yang masuk dulu, duduklah dari mana korang nak. Mana Aling? Oh, Aling dah. Okay, jom. Izan kat atas, cok. Pakcik akan memakai cok. Haa, pakcik pakai cok.